Radhi. Zakri, Radhi. Yeah, Zak. What is it? Okay, Radhi. Amame. Radhi, mereka di situ. Satu rotation agak cantik. Wah, Zakri. Ya, yeah. Zakri benar depan. Zakri benar depan dia depan. Pertukaran rotation yang cantik. Ya, Aziz. Zakri, ya. Oh, tidak kena. Ya, masih hidup lagi bola. Ya. Ramaris, Azzi. Zakri di hadapan. Tiba-tiba Zakri datang di depan. Azzi, Zakri. Permainannya agak cantik.